jam. Hello, welcome, it's me, Kama Kamil again, and now we are back for another video. Okay, for this time we are going to KL or Selangor. Either way, we are going there. Sebelum anda turun pastikan bekal-bekal makanan, bekal-bekal minuman yang anda bawa naik tolong dibawa turun bersama. Once we arrived at PS, we quickly collected our bags and made our way toward the Grab area. For your information, for someone who never reached PS, it is located outside and separated from the main bus station. So, you need to take a short walk and ride down the lift to reach the pickup zone. You shut up! I'm so fucking scared right now. You shut up! Kukuk sekecil tau tak kukuk. Cik, aku ada masih kat review. Oh my god, kau baca kat review kau teruskan. Kat bilik. Dua tingkat kau tahu tak, dua tangkai. Aku pula bawa ni. Bawa beg roda. Tak ada apa-apa. Yang ni biasanya ada boiler tapi sekarang tak ada, cuma ada dua mak. Air panas boleh ambil kat luar. Itu bathroom yang memanjang, tak besar. So sangat pack lah. Lepas tu dia ada abuk-abuk sikit, ada rambut-rambut. Itu pun cadang macam tak masuk. Tak habis. Banyak-banyak pun tak ada bajet. Aku rasa kita selamat. Cari makan. Aku bawa kakak kecil. Tapi aku tak belanja lah, aku bawa je. Pergi KB Corner, nasi kat wok tu sedap. Masa aku jadi student. Sekarang dah tak jadi student. Sekarang tenang. So after kita orang makan, kita orang pun cari a shop where we can like buy mineral water or buy a snack for the night. Ni ayam je. Only ayam have. Ini je kita mampu. Kesal aku bukan salah. Pasal tengah berhenti tengah jalan. Betul? Cip. Oh, kemarin nak tengok movie kan. For the first night, we did not have anything planned, so we just watched the movie and then sleep.
that day to choose seluar putih because the iron is so old, lama gila, and ada macam kesan terbakar-bakar kat dia punya iron tu. So adalah macam partikel-partikel macam gini kan sekat kat aku punya seluar putih. Lepas tu if you can see lah, it's still renyuk siang. Lepas tu tengok ni, yang aku cakap terbakar tu kan, Jam okay macam ni kan. Ni lepas tu so aku tak terbakar, but so like since kawan aku akan ambil around pukul 2 and now still pagi, aku akan like breakfast dulu. Cara aku almost tak sih. Memang baru. Sebab handphone dia lama masuk kandang. Kau masuk kandang je lah. Kan lamang macam lah. For sure. Aku banyak keluar je. Tu lah aku tengok story kau sekejap pergi ke pulau lah, sekejap pergi ke situ. Sini aku macam bila masa Mina ni kerja. Kerja lah. Tapi macam tak, masalahnya family kau pergi berjalan juga tu lah. Aku confuse je. Dia ingat dia hari ni minggu ke? Tak tahu. Tapi nampak aku dari sini. Kawan aku hantar dia sama. Bila nak cari makanan? Jom lah. Bangkit. Sorry. Aceh. Aku rasa ni macam sopong. Kau tak boleh makan sebab ni habis. Kau esok L. Kakak. Pasti aku ikut ya tu. Dah lah tak dapat ikut. Orang sebelah aku pun sama tau. Tapi dia dah pasang. Aku tengah mencuba nasib. Lagi mahal ni. Macam RM10. Aku sebenarnya juga ambil. Ni. Aku bagi kau.
dah lah dia bunyi-bunyi kan. Dia siap tanya lagi. Ini tak bunyi kalau macam ni cakap kali terus hilang. Aku cakap alhamdulillah ya Allah. Sebenarnya yang ambil aku punya. Kenapa urus kedua aku tak faham. Oh ada cashier. Toyel aku toyel. 씨발 새끼야 좆단들은 존망들 같은 씨발 같은 씨발 새끼야 누워가지고 꼴 깠다고 육 깠다고 자빠졌네 씨.